Ready. Ready. Nine, seven. 4, 4. Seven, three. 3, 7. 3, 1. 2, 5. 1, 9. 1, 9. Stay in. 4, 7. 0, 1. 0, 4. 0, 5. 5, 2. 8, 7. 7, 9. 7, 7. 5, 3. 5, 0. 9, 0. 9, 0. Ready. Stay in. Stay in. Stay in. 0, 6. 5, 6. 2, 5. 1, 4. 2, 6. 2, 3. 2, 3. Stay in. 0, 3. 0, 9. 1, 5. 2, 6. 0, 7. 0, 0. 2, 6. 9, 4. 2, 6. 9, 1. 0, 2. 4, 2. 2, 9.
2-0. Ready. Ready. Singing. 0-6. Three, nine. One, one. Zero, one. Singing. Nine, seven. Six, five. Three, six. Saying. 2-4. One, nine. One, nine. 4-6. 0-5. Say again. 2-7. 1-0. 1-0. 2-0. 0-9, 8-9, 8-4. 9-1. Ready. 2-5. 8-0. 9-5. 7-2. 9-2. 6-7. 6-7. 5-6. 6-7. 3-2. 2-3.
1-3. Ready. Six, nine. Eight, one. Say again. Four, zero. Four, four. Zero, nine. Seven, two. Seven, two. Two, two. Did you get the wrong ones? Yeah. Say again. Say again. Five, one. Six, nine. Nine, seven. Six, eight. Six, eight. Nine, two. Three, nine. Say again. Two, four. Zero, five. One, nine. Say again. Say again. Zero, eight. Say again. Zero, zero. 3-6. Say again. 6-0. 9-1. 7-2. 0-3. 8-9. 6-9. 6-9. Ready. 3-4. 2-9. 3-6. You got room? No. What about now? Hey. Good. Say again. 3-5.
Say again. 8-1. I'm hoping I'd be able to see. 4-7. 2-1. 1-6. 4-4. 6-5. 2-8. 4-9. 0-5. 5-4. 5-4. Oh, my bad. 0-0. 0-0. 2-1. 4-0. 2-1. 1-0. 0-9. 6-4. 7-4. 6-7. 3-3. 2-0. 6-6. 1-1. 1-1. 4-5. 6-2. 4-1. 5-2. 6-3. 5-2. 5-3. 5-5. 8-5. 5-1. 9-1. 6-0. 6-0. 7-7. 6-1. 6-1.
93. Say again. Ready. Three. Lima. Alf 281. Ready. No. Sierra. Lima. 138. Ready.